No, you must understand, this is not the announcement of our decision to pull out from Perikatan Nasional. Apakah sebab apakah sebab keputusan? Keputusan UMNO untuk tidak menyertai Perikatan Nasional sebagai komponennya telah diputuskan oleh Majlis Tertinggi di dalam mesyuarat yang kami adakan pada 24 hari bulan Julai yang lalu. Dan keputusan itu mengambil kira bahawa UMNO berpendapat bahawa muafakat nasional di mana piagam atau charter telah ditandatangani dan juga MOU, Memorandum of Understanding juga telah ditandatangani adalah merupakan wadah yang terbaik untuk UMNO, PAS dan parti-parti komponen Barisan Nasional bagi menghadapi apa juga kemungkinan di dalam waktu yang terdekat ini. Adakah keputusan mahkamah berkenaan kes Najib, Dato' Sri Najib, has anything to do with it? Itu terpulang pada saudara-saudara pengamal media untuk melakukan interpretasinya. Berapa lama UMNO akan MN akan memikirkan permohonan pada penyelidikan? Saya akan berbincang dengan Presiden PAS dan akan berbincang juga dengan Jawatankuasa Induk Muafakat Nasional dan seboleh mungkin kita akan membuat keputusan mutamat apabila jawatankuasa induk ini bermesyuarat kelak. Dalam masa seminggu, dua minggu? Ya, kita utamakan raya haji dulu, baru kita cerita hal politik. Dato' Sri, adakah ini langkah awal untuk persiapan menjelangnya PRU yang akan datang? Ini bukan sekadar langkah awal. Tapi pada hemat saya, ianya merupakan langkah yang telah dipikirkan semasa-masanya oleh kepimpinan UMNO dan Barisan Nasional. Dah habis dah tentang ni. So with this decision, what happens to all the positions of the ministers and deputy ministers from? If you, I will distribute my press release afterward, and please try to articulate word by word of my statement. It's in the press release. Yes, yes. No, you must understand. This is not the announcement of our decision to pull out from Perikatan Nasional. My decision here is to announce that we are not going to participate in the formation of Perikatan Nasional. Our decision is not to be the component member of Perikatan Nasional if Perikatan Nasional were to be registered, okay?